Mumoy! Nazim! Mumoy! Ya Allah! Mumoy, thank you, Mumoy! Boy, tenang, boy. Kawal emosi, boy. Terima kasih, Mumoy. Muras ke selalu. Kan dah cakap, Mumoy. Mumoy, santai, Mumoy. Hantu naga, wak. Itu bukan hantu. Kami pun tak cakap itu hantu tau. Kami pun tak cakap itu hantu tau. Itu naga tu, itu bukan hantu. Itu jin. Benda dekat sini, geng. Tak sama, guys. Sama. Aku malas nak beritahu. Kena datang dulu baru tahu. Boy, kita boleh main jarak jauh ni, Ras. Yalah. Dia main jarak jauh ni, weh. Ini confirm jarak jauh. Dia memang jarak jauh ni, weh. Boy, kau dengar ke macam suara? Lain suaranya, kan? Dia main jarak jauh ni, weh. Dia memang tahu ni kita datang. Tak tahu ada benda yang dia sembunyikan. Takut kita nampak, takut kita ambil. Thank you, Momoy. Terima kasih. Doakan ramai-ramai Momoy murah rezeki, kan? Boy, kau nak kita maju terus, loh. Kau macam mana, boy? Benda ni mengejar lah, geng. Benda ni mengejar, susah. Benda kalau tak kejar, okey. Betul tak, boy? Dia benda ni main jump scare, mengejar, susah, geng. Susah nak fokus, weh, begini. Benda mengejar, geng. Kalau jaya hilang depan mata, tak kisah, geng. Benda ni mengejar masalahnya. Kalau aku ke depan terus, memang kenok ni. Nasib kita orang berundur sebentar. Bukanlah tu, boy. Geng, korang bantu Momoy, geng. Jangan suruh Momoy yang campak. Momoy, dah. Terima kasih. Bagi komen. Momoy tak tengok explore, geng. Jadi, fokus, boy. Momoy tak tengok explore. Dia bukan nak tengok sangat, geng. Dia bantu. Korang yang tengok ni, korang bantu, geng. Come on. Go. Terima kasih, Momoy. Murah ke sana. Ah, itulah, boy. Undur ni, geng. Kalau aku ke depan, memang kenok, boy. Tadi dah jatuh dah aku. Mata aku merah keras. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, Momoy, thank you. Terima kasih. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Aku rasa ada kedua Allah, kali kan kita orang masuk, undur, masuk, undur ni, guys. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Kedatangan kami kemari untuk merungkai akan keberadaanmu. Kita pergi slow-slow, boy. Kau macam mana, boy? Kau boleh tak? Ataupun slow-slow boleh, Ras. Slow-slow, kan? Takut benda tu yang tak slow. Benda tu tak relax, weh. Aduh, macam ada benda yang tahu, Ras. Aku rasa, Ras. Memang daripada jarak jauh ni, weh. Aku pun rasa begitu, boy. Tak, geng. Apa yang korang tengok tadi depan mata memang betul batu nisan, kan? Batu nisan, jelas. Kami nampak, kami tengok dan kami lihat dekat mata kepala kami sendiri, geng. Memang dia batu nisan yang lama. Bismillah. Lepas dulu. Teruskan, geng. Naikkan daily kita nombor 30. Semangat, guys. Sekarang nombor 54. Semangat. Boleh semangat, geng. Come on. Oi, kau memanglah. Betul-betul menguji lah kau ni. Main dalam, oi. Teruk, oi. Dia main dalam. Dia hakis-hakis. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Kepada makhluk-makhluk yang berada di sini, perdengarkan akan suara kalian. Boy, standby daripada belakang, boy. Kita try slow-slow lagi. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
wala ali Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Uy, apa yung... Ya Allah. Siapa kau sebenarnya? Siapa kau sebenarnya? Ayo nama tak kuno ya tabikum Allah jamin. Inna Allah lakul isyik itu. Allahu Akbar. Boy, apa tu? Boy? Astagfirullah. Siut lah apa benda siat tu. Terang lampu, boy. Siapa ngajar lagi? Apa benda, boy? Oi, kenapa teruk gila weh malam ni? Assalamualaikum. Bang tinggi bang. Bang Manarun. Assalamualaikum wa alai ibadillah solihin ya ba'syaral jin. Kau jangan menguji lebih daripada kemampuanku. Kau zahir di satu sudut. Ya badai, ya badai, ya maiki, ya basri. Boy, kau tutup balik empat penjuru tu, boy. Kita dah start, Ras. Kau tutup balik empat kita penjuru. Kita tamatkan nanti. Boy, aku tak pernah buka, boy. Tak pernah buka kat sini, boy, benda tu. Inilah masanya untuk kita buka. Tapi kita try, Ras. Kita tahu takat kemampuan kita. Tapi kita cuba, Ras. Kita dah masuk memang tempat dia kiri kanan depan belakang bukan seekor dua ekor weh. Masalahnya teruk betul ni boy. Bukan seekor dua ekor masalahnya sekarang ni. Depan. Astagfirullah. Tenang. Kawal emosi, tenang. Boy, okey, boy. Boy. Kau baca apa ni? Kau baca apa siap? Tak apa. Boleh. Boleh ras. Kau baca apa sekarang ni, wey? Lagi? Kemari. Kubukakan sudah. Lalu. Astaga. Tenang. Tahan. Tahan. Allah. Tahan. Itu bahasa apa, boy? Dia daripada belakang ke daripada depan? Aku dengar daripada depan ni. Sudah buka dah. Aku cuba dah. Aku tak tahu dah. Tapi aku, jangan risau. Aku okey. Cuma tak tahu. Ni aku beritahu kau. Ni mungkin satu batalion yang turun. Oh, jangan, boy. Jangan minta, weh. Bismillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi solihin. Apapun akan keberadaan kalian, perlihatkan dan jangan kejar kami. Kau boleh perlihatkan tapi jangan kejar. Memang jelas di depan ras. Memang ada yang tunggu di depan ras. Hang Lipo tinggiu. Hai nama tak kuno tibi kuno hujan yang ini. Bismillah. Muncul. Memang kau tak suka kita orang masuk ke dalam, kan? Memang kau tak suka, kan? Kami tak ambil apa pun.
Cukup kau zahir, tapi kau jangan menguji lebih daripada kemampuan ini. Kau jangan menyakiti tubuh badan ini. Fokus kat depan, fokus kat depan. Fokus kat depan. Jangan lari, eh. Kita stay, kita stay. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah Akbar. Ada masih ada ke? Assalamualaikum. Wih, senyap tiba-tiba ni. Aku risau senyap macam gini ni. Tahan, relax. Boy, kita cuba try dekat lagi. Wih, suara tu. Eh, datang daripada. Hei, siut lah. Tak, datang daripada sini. Arah situ, arah situ. Ni. Batu ni. Semua ada kat situ lagi tu. Tadi tak nampak benda tu terpacak. Tiba-tiba dekat situ weh, masalahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Record, geng. Record. Ada batu nisan kat sini. Sekeliling boy. Tengok sekeliling kita, boy. Tengok sekeliling. Oh. Oi. Oh, aku dah mula, weh. Aku dah tanggung, weh. Ni, memang batu nisan lah. Okay, memang batu nisan, geng. Rapat lagi. Tengok tak bentuk dia? Batu nisan ni. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillah. Nyata rasa. Nyata ini nyata. Ini nyata. Assalamualaikum. Boy. Ni depan. Depan ni. Rapat lagi ras. Jangan lari. Kita jangan lari, boy. Rapat. Rapat. Adakah bunyi datang daripada sini? Daripada depan kami? Ya Allah. Kubur lama ni, ya Allah. Kubur lama ni, ya Allah. Eh, bau kapur baru kuat weh. Boy, shh. Boy, daripada bawah ni. Ada suara datang daripada bawah, boy. Siutlah, memang Oi, memang batu nisan. Oi, memang batu nisan. Oi, memang kat sini, oi. Allah, salli ala Sayyidina Muhammad. Wa ala Sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. Undur, weh. Boy? Boy? Ya Allah. Hai? Mana buat? Hai? Ya Allah. Mana batu nisan tu, weh? Aku tak tahu.
Allahu Akbar, hilang, woy. Yuk, hilang. Masuk. Sana, masuk. Allah, Allah. Muhammad. Boleh, Sayyidina Muhammad. Mana batu nisan tu, woy? Boy! Koki, boy! Geng, batu nisan tu tak ada. Kau tak puas hati ni, boy. Oi, boy. Koki tak? Batu nisan tu mana? Ya Allah, batu tu mana siap? Keng, kat sini kan tadi? Ada suara siap. Mana batu tu? Wih, tak ada weh. Boy kat sini. Boy undur kat belakang. Boy, batu tu tak ada, boy. Boy, batu tu tak ada. Kau okey tak ni? Okay. Aku dah tak, batu tu tak ada sekarang ni. Aku tahu dekat mana, weh. Hilang tiba-tiba. Dengar suara tadi, terkejut aku. Lepas tu dalam masa berapa saat dia hilang. Boy, okey. Boy, okey ni, boy. Okey, okey. Tak, tapi dia... berundur. Sebab aku tak boleh juga. Aku punya... Subhanallah. Badan aku tak terlalu recovery sangat ni. Dia main dalam, geng. Yang tahu, dia tahu. Kalau bab dalaman ni... Nampak memang aku masih boleh berdiri, geng. Dalam aku, siapa yang tahu? Hilang. Thank you komen ramai-ramai. Thank you komen ni. Biar. Thank you komen. Thank you komen. Thank you komen. Teruskan ni. Teruskan. Tunjukkan dengan rose kita ni. Tunjukkan dengan mulut orang rose kita masih bergerak ni. Naikkan diri kita. Naikkan diri kita ramai-ramai. Jatuh 61 ni. Naikkan naik. Nombor 3. Teruskan naik ni. Teruskan. Salam ulang selamat malam tuan alamin. Gaib, oi. Gaib, oi. Oi, kau okey, Ras? Kau okey, Ras? Allah. Pasal dia batu tu mana? Diam sebab nak dengar benda persekitaran ni, geng. Kalau kita orang selalu berbunyi, bercakap, tak dengar sangat. Kita diam sekejap. Allahu Akbar. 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 Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Tengok apa, boy? Assalamualaikum. Oi. Oi. Paluan apa tu? Oi, ya Allah. Pagi. Allah. Lagi pendengarkan. Assalamualaikum. Ada bunyi, boy. Oi. Siot. Assalamualaikum. Ramai. Ramai ras. Ramai ras yang datang, ras. Ya Allah, ramai ras yang datang. Memang ramai ni. Subhanallah. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Kak Zee. Terima kasih yang lain-lain. Teruskan, geng. Kita ya, tak payah stop, geng, kalau korang teruskan. Depan ni ada benda lain, boy. Kita pergi. Nak ke sini, eh? Okey. Tak, aku sekarang ni, batu nisan tu mana? Aku masih tanya-tanya ni. Sekarang ni, batu nisan tu mana, geng? Batu nisan depan ni hilang, weh. Tak tahu mana. Assalamualaikum. Apa benda, siak? Hei! Kau keluarlah! Terkejut, siak, aku. Allah, Allah. Depan belakang. Depan belakang, oi. Oi, benda ni jump scare tu. Depan belakang, oi. Kau tengok depan saya, Ras. Aku tengok sini, Ras. Oh. Assalamualaikum. Apapun akan keberadaan kalian. Pendengarkan. Perlihatkan. Boy, kau dua mentera so kau buka ni, boy. Kita cuba. Kita cuba. Allah. Salam ya Sulaiman fil alamin. Ya badai ya badi ya mesti ya bacino. Allah. Boy, kita lalu sini, boy. Sini macam seram sikit lah aku rasa, boy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Weh, yakin tak yakin ni, weh? Nak ke sini lagi. Kita ubah tempat lain lah, Ras. Dah kena teruk kita ni, weh, masalahnya. Kita try ke depan. Kita pedulikan lah tu. Kita pedulikan. Kita depan je. Okey. Kita pedulikan je. Okey, terus. Pedulikan. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi solihin. Ya mahsyaral jin, apapun akan keberadaan kalian, perjelaskan di hadapan kami. Mari perwujudkan sesuatu. Depan. Siapa bagi salam? Siapa bagi salam? Ya Allah. Siapa bagi salam? Ya Allah. Ada yang bagi salam, boy. Depan kita. Ya Allah. Astagfirullah. Allahu Akbar. La ilaha illallah Rasulullah. Ras, pasang lagu boleh? Kau nak pasang lagu apa? Try lagu penyeruan.
Aish. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa, tak apa. Boleh, boleh, boleh. Ini pun dah cukup. Tapi try dulu, try dulu. Kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Lemah semangat, slowkan volume, geng. Lemah semangat, slowkan volume. Walibadillah solihin. Lemah semangat, slowkan volume. Boy. Lagu apa ni? Kuda pipang. Wih, kau. Try. Boy, jangan main-main, woy, kau hutan. Try.